na hujan lah. Di WhatsApp kan, siya sa gym o, siya na pake o. Nisi. Pake, gym na. Niyala ko kung sina, Maki. Mula na, ito bako, mula na pati, arribab di niyang pun tuhan. Eh, ito pekong na depan, depan James Brook, apa? Na, na ujong kapenter sekali. Ya. Ah, pekong lama, kawat tepan. Kira makan hole lah niya, Maki, ah. Kan hole tuhan lah niya, Maki. Semua diketuk. Apa pun diketuk ni, Maki. Kayu, dak tin, dak apa. Semua diketuk lah. Okey lah, Mas. Alhamdulillah. Sudah sampai 2 minit. Sampai 2 minit, cuma lah. Adakah yang kita kami itu nang perlu bang tu mesti di depan ni sewa bilik gue nadi waterfront na. Jalan ke Pinter 6,000 bulan mau kumaya. Ini dah duit malah aku pakai. Berapa sewa? Satu setengah. Boleh cari aku. Bunda 1,300 lah. Parah juga nyawa. Ya, 1,500 boleh cari. 2-3 hari jual tisu. 4 dah payah. 2,500 mahal. Oh, macam ria. Nanya depan dekat Candy atas lah. Di satu lah. Dekat Candy atas lah. 180. Kerja nang biak ni tu. Malah ambil video, gambar, video, gambar, post. Ha, macam tu. Kelas ke sana dia tu. Tunggu ya. Sekejap lagi. Mau beli kuih. Mau balik kerja. Eh, tapi macam tidak apa-apa juga. Bulan Ramadan tu macam hidup dia orang. Oh, macam tidak apa-apa. Kenal?